kan kita rasanya kita kata ya. Buat pun ketin, ala setulun, pangan sesilut di kita baru. Oh, halo Pak Sam. Halo Iban. Iba George si Don Hayem. Oh, iya Don Hayem. Tos ko ba ahi? Tos apa ngendi ahi? Ik pa sim gane ko phone ko akrad ba sam yapi. Hello. Hello George. Mentaga sngi khasa tori te subah kna inga hayem ma. To. Sim. Wan shani. Pak Sen, kita sini ke kat sel terik. Kita akan naik duk dalam dia, mah, siapa? Kita sini dia, orang anggut. Nggak pelik, dia. Biar. Oi, halo Iban. Hongkong? Kenapa yang minta ke sini, kat sel terik? Oh, oi. Gala-gala, ambil lagi. Sekarang lah, jangan poin, ya. Oh, hot, tata. Oh, tau kamu kelai kan? Ngadang mod bapi muang tu. Kayak pelan ayu kan? Hai, tak. Kongkong mau ada apa? Coba pun sih nak lah. Poi sunan dia jantai. Oh, kebiang kan? Kita bukan Iban, kira-kira, oh, kami deh. Ya, kalau mau George kan, nama mana? Pun di umne. Tato kata mana kami ini? Ni les musik mama kau madiang. Hot kan? Tambah pur liur te, kau ni si pang shit, si pang selap. Eh pang, I baksen lah, ni pi benam haji. Te bentar I anti bagi baksen kalau ya koi. Jika ni pi benam cungkai lah macam ni deh. Dah, ya. George, balik ni. Leh, show ni. Balik ni lihat dong kau ni. Nih dong ba, wan mengapa dia? Anti sini ni, nam dendau, yai anti. Andre, kini kakurim cunga. Bat mapi, pasen. Kino syukur, yai kacim cunga. Ani wo. Mana ni kan kita? Song ni kan? Balik pa pilih aku ni. Song kan?
Josh, Bersinia. Itu ni kongkong, ini diri sepersejumnya. Itu ni anti, ini lok sunga. Itu ni jom. Kurim, ini kebanyakan medan, keren betul ini, ini sutu. Ngam sutu bangun uyu, ini kebanyakan medan apa, ngam pas sutu dong kita. Pasen, ngalah isku, dah laki syukur pakai om. Ya, rasu kencam, Hayuki. I love you so much. Om, I love you. Mut kadon, aka Syabarit. Pengelayu seluruh, pengelayu i, dalam hijau di kemat. Pakar yang maha ialah dia, hak kemat kejit. Kalik setai, tit petit, tiap petiap, pada hiyang ruk kalik setai. Pada segawai ruk pasen, ngalai i ya pi, bapi dam jingi, jingi dia kekulim cuma. Aku bah, ketuk kesini ngalai i, bapi lara, ya kesong plastik, bapi ayah kan. Hatu kamlong kebesnil, bapak pi, pada kekulim cuma, pindah dia jingi dia hari. Em, dia dah kong kita. Tuh bawa om Ivan, I love you. Ada Ivan ikut pun buat ngan. Alamis pelat ya pi Ivan. I love you so much. Nama rengar orang lain misa Ivan tengah lah punya i. Teh, kong kita him. Im dia dah bayi ikut punya nanya no. Ki om, keriam kebet ke bangap hong. Kacung dia kul. Ngar kenteh. Hak ia mempunyai bahaya lebih akhmat ukuran. Mereka pergi pada petai sini pun balingan. Ketam, badai bajet yang sudah telah nanti. Nai pun boleh ini, ilarang Pak Beri ilah sudhu ini. George, nanti perlu aku banget ini kebangsaannya enak. Medan pun kata kecil musmiu. Kata aku pasti ke bang ayah Iban. Kalau don yang Iban? Oh, ke don. Kini sim se. Tato. Tunggu. Kadai kadai yang kepala tak pasti ke bapio. Nrei, apa ni kata pasti? Atap ya kadai kesokti. Kebaik baksan iya iya pi. Nak kata kadau, ia isu bahaya pi, berarti kuat ia pi, berpin pong ia kene, apa ni kesi. Henry, ia kata ruk petarai sendiri yang ambat pasen. Bat haduk kene, pensung siru ia kene ke parolok, kiba ia ia pi. Daita nak kata apa su petarai sendiri yang pi. Kepap ayu kenyang lah, haduk kene. Semua amat yang ambat sen. Mam nak kene ngan. Mam nak. Ni anti. Mam nak hap yang ah. Subha mam. Kini kita baru kita jumpa kelah juga. Judge, ubleh ulah bin kere. Yang kerja ni men nak kabar kita jumpa. Sap, sap. Buat sini si isu. George, ni semua biar muka. Hoi, tak semua biar ni. Hal oi kesini, nalafun ni Iban. Ngala om, wat ya tu ya buat George. Hoi hoi, nak mau hoi. Oh, minta. Namar, kadon kadau, jom kat saut terik. Hoi hoi, nak mau. Tak mau kuat penting perlu kei kita ke kat saut terik. Kat saut terik, kade minta ke sini. Nanya nam ye me, saka kam jom kat saut terik. Kili pong saya dah masuk ti. Dengan ye nam ye kata. Lelek pang. Ni jenjar mah. Kom kini ki wanjahi harus ibu ini. Ini deh ini. Ila dek. Oh, ayah dek kumit eh, labiang. Yang ini tak sah ibu cungi. Nomor kedua rekam kat sauter. Ya ya, ni yang lek. Nampak cuma ngah, ibu tengah lagi tunggu sepok. Bisa ngap sih ni? Anda lah orang mengawan cepo, kawan mah. Iban, George, hello semua. Go. Happy birthday to you.
mohon maaf lebih siap baru buat sekuai sumpah api yang datang san minit dengan lek dengan sound pipe yang sumpah api yang datang san minit. Namar, ngam dan hok, bani ojeng kemen nak ti jumpi. Namar mentah kesini ngelak lap sisha. Begini baru, kini itang kicin terai sini ujunga. Sumpah maaf ya ngapa sen. George, kini kawai, ibu no. Kaplang jengah bani ban, nak tak kapsau terik. Tadi ke surprise nak mentara siha ke besok ke jumpa. In ai ke bro so boleh. Kau boleh. Kau dah perlu ya ke GM ke jumpa. Mamen, wajib beli syuk mentara senyum. Madon kena kena ke mesin ke WhatsApp. Aku ak ba. Mamen, tak ke Iban. Mente kita ke jumpa yang ke mas camp. Pasti ke jumpa kursi ke nombor ke nombor ba. Khatlai ke dekat ke pesan ke om. Kajing ik. Kam julek sama kor. Kam wat tangi ki ki kiru. Nak jumpa kam. Kam saj bat ki bitar. Kam ju thres niu. Kenyok kini ki kiru. Mata kan kesikha juku. Ini orang yang saya sen.